8 anggota polis terdiri daripada 4 pegawai kanan dan 4 pegawai rendah direman 7 hari bagi membantu siasatan kes di Tawau membabitkan Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Peseru Jaya Polis Sabah, Datuk Idris Abdullah berkata, polis sudah menubuhkan pasukan siasatan khas dari Bukit Aman. Menurut beliau, dalam satu kenyataan masih terlalu awal untuk sebarang ulasan kerana dikhuatiri mengganggu siasatan. Pihak media juga ujarnya diminta agar tidak membuat sebarang spekulasi mengaitkan mengenai isu keselamatan kerana kes itu lebih bersifat peribadi. Setakat ini, kes masih di peringkat siasatan dan sidang media lanjut akan dibuat selepas ia dilengkapkan. Kemarin, Ketua Polis Negara Tan Sri Akhil Sani Abdullah mengesahkan kejadian berkenaan. Ia berhubung kes membabitkan pegawai kanan polis berpangkat Senior Assistant Commissioner SSC antara yang ditahan bagi membantu siasatan. Terdahulu, pada 16 Januari lalu, mayat seorang lelaki ditemui dalam kawasan semak di Tawau bersebelahan sebuah kereta.